Salam sejahtera Malaysia dan juga suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia. Lebih 600 ahli bersatu di Dungun. Lebih 600. Ali bersatu di Dungun tinggalkan parti dan menyertai Amno. Goodbye Muhyiddin Yassin. <laughs> Timbalan ketua Amno bahagian Dungun yaitu Nur Hisam Johari di dalam gambar itu menyarungkan baju parti kepada bekas ketua cawangan bersatu Gong Pasir Saidi Abu Bakar yang mewakili Jamaluddin Jaya yang kini menyertai Amno pada majlis penerimaan lebih 600 bekas ahli bersatu untuk Dun Rantau Abang yang menyertai UMNO di pusat daerah mengundi PDM Taman Permin Indah pada hari ini berita ini daripada biharian.com.my 5 Ogos 2023 bekas pengerusi penyelarasnya iaitu Anwar Rusli berkata mereka semua telah membuat keputusan itu sendiri tanpa uh, campur tangan mana-mana pihak. Lebih 600 ahli bersatu dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Arantau Abang pada hari ini sah telah mengumumkan keluar daripada parti bersatu dan menyertai AMNO. Katanya, keputusan itu diambil kerana kecewa dengan pimpinan tertinggi parti Dun berkenaan yang seolah-olah mengabaikan sejak dua tahun yang lalu. Katanya kami berasa terpinggir dan tidak diberi sebarang bantuan. Ahli kami yang susah dan memerlukan bantuan. Namun barisan nasional yang datang membantu kami katanya. Jadi kami rasa tidak perlu lagi untuk bersama parti yang mengabaikan kebajikan ahli tambahnya. Kami dipinggirkan. Jadi kami sebulat suara tanpa paksaan mana-mana pihak kami membuat keputusan untuk kembali semula bersama BN katanya. Tambahnya lagi kami nampak hanya BN sahaja. Parti yang boleh membela nasib rakyat kerana kami sebelum ini pun adalah ahli BN tetapi bertindak keluar sebab, kerana sebab-sebab tertentu. Katanya pada majlis penyerahan borang keahlian AMNO di markas BN Taman Permin di sini pada hari ini. Bekas Ketua uh, Bersatu Cawangan Balai Besar Jalaluddin Muhammad Zain menyerahkan lebih 600 borang permohonan bekas ahli bersatu itu kepada timbalan ketua UMNO bahagian Dungun Nur Hisham Johari Mula selanjut Anwar berkata kebanyakan bekas ahli bersatu itu uh, yang keluar daripada parti itu membabitkan kawasan pusat daerah mengundi PDM Balai Besar dan Taman Permin Indah Katanya keputusan untuk kembali ke BN dibuat kira-kira 3 bulan lalu apabila masing-masing mengisi borang keahlian AMNO sebelum diserahkan kepada kepimpinan tertinggi AMNO di bahagian Rantau Abang hari ini. Katanya kami nekad selepas ini tidak akan meninggalkan BN dan membantu berkempen bagi calon memastikan calon DUN Rantau Abang Muhammad Asri Muhammad menang pada pilihan raya Sabtu ini katanya lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Nampaknya Muhyiddin berada dalam keadaan yang pening kepala lah. Bukan sedikit 600 orang. Ini boleh menyebabkan kemenangan besar kepada calon yang bukan daripada Perikatan Nasional. Kalau ada 600 itu cukup terlalu besar untuk pilihan raya negeri. Untuk DUN 600 itu sangat-sangat men boleh menggugat uh, kemenangan. 600 sangat banyak. Jadi saya pikir ini satu uh, tamparan yang hebat dan pendedahan yang teruk memalukan bersatu. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. <laughs> Aduh. Akhirnya Kairudin bekas ahli PAS orang besar dalam PAS Mendedahkan satu pendedahan yang cukup-cukup mengejutkan Hadi Awang. Undi parti lain masuk neraka itu bercanggah dengan akidah. Ada kapatut, ada kapatut dikata kalau selain daripada Undi parti uh, pas, parti PAS <gurai> atau parti yang berkawan dengan PAS boleh masuk neraka. Ah saya tidak setuju. Saya yakin saya masuk surga. <laughs> jadi uh, apapun partai yang saya undi, saya tetap yakin saya masuk surga, apa kena mengena saya undi uh, partai yang yang lain itu dengan saya masuk neraka. Kalau orang buat dosa takkan saya masuk neraka. <laughs> Oke, okay. jadi undi parti lain masuk neraka dan bercanggah dengan akidah. Ungkapan ayat undi parti lain masuk neraka. yang dimainkan oleh segelintir ahli politik jelas bercanggah dengan akidah ahli sunnah wal jannah. Itu kata timbalan pengerusi Majlis Ulama Amno iaitu Datuk Dr Muhammad Khairuddin Aman Razali. Berkata seseorang yang mengaku memperjuangkan agama tetapi dengan sewenang-wenangnya menerakakan manusia adalah tempias daripada pemikiran Takfiri, yaitu sikap suka menuduh orang lain keluar daripada Islam ataupun kafir. Nah, ini diterbitkan di sinarharian.com.my. Kamu boleh cari di sana 17 Julai 2023. Okey, seterusnya, uh, saya tidak setuju kalaulah ada adanya kenyataan-kenyataan yang mengatakan bahawa Selain daripada parti itu diundi boleh menyebabkan masuk neraka itu saya tak setuju. Sementara itu beliau menjelaskan konsep mengundi dalam pilihan raya. Itu adalah hak memilih yang diberikan di dalam negara yang demokrasi moden. Diperakui dan dinilai semula sebagai sebahagian daripada sistem syura. Sesiapa yang mengundi seseorang calon dengan niat dan tujuan agar beliau Menjalankan amanah seperti wakil rakyat yang menegakkan kebajikan, mudah-mudahan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu taala Katanya. Tambahnya lagi, secara umumnya setiap pengundi tidak mengundi untuk calon itu menjadi wakil rakyat yang menzalimi manusia. Namun niat itu adalah rahsia di antara dia dengan Allah. Katanya. Tambahnya lagi, kita hanya menyatakan hukum zahir bahawa mengundi adalah untuk melantik. Seseorang yang tugasnya adalah menegakkan kebajikan dan keadilan kepada rakyat ujarnya beliau. Muhammad Karudin turut berkata sekiranya calon yang dipilih itu tersasar dan melakukan kezaliman maka maka segala dosa itu ditanggung dirinya sendiri serta tiada kaitan dengan pengundi. Ha betul itulah syarat tadi. Hal itu kerana katanya pada awalnya tidak mengundi untuk mewakili rakyat itu melakukan kezaliman dengan kejahatan tetapi sekadar ingin menegakkan keadilan sebagaimana termaktub dalam perlembagaan. Katanya demikianlah rakyat tidak wajar terpedaya dengan patwa songsang menerakakan seseorang pengundi yang memilih calon atau sesebuah parti berbeza dalam demokrasi pilihan raya jelasnya lagi. Okey, jadi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, saya Edwin The Twin TV, saya tidak setuju dengan kenyataan ini, yaitu undi parti lain, undi parti lain masuk neraka. Saya tidak setuju kerana saya saya yakin saya masuk surga. <laughs> Apapun terjadi dengan undi saya itu, saya tak yakin. Saya betul-betul tak yakin saya masuk neraka. Ha, sebab uh, saya memilih orang yang betul saya rasa. Jadi kalau orang buat dosa itu hal orang dengan Tuhan. Yang penting saya lakukan ke tanggung jawab saya sebagai rakyat Malaysia dan saya tetap mendoakan supaya undi saya itu pada undi yang benar. Ah, jadi uh, saya tak setuju. Dengar suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Ini satu berita yang amat buruk. Amat kritikal dan Mahadir yang baru saja keluar daripada IJN kerana jangkitan walaupun sudah tua betul tapi memang syukurlah dia masih hidup masih lagi kuat dan ya kita kita ucapkan tahniah kepada uh, doktor-doktor yang berjaya menyelamatkan nyawa uh, bekas Perdana Menteri Malaysia yang sudah terlalu tua ini dan terbaru aduh habislah pada usia semakin tua, Mahadir nampaknya bukan mengumpul lebih banyak rakan tetapi lebih banyak musuh yang menjadi musuh bagi dia. Kecuali uh, kecuali Hadi Awang dan juga Muhyiddin Yassin yang tiba-tiba berbaik semula dengan uh, Mahadir. Walaupun sebelum ini uh, Mahadir pernah kata uh, apa itu? Mahadir pernah kata uh, PAS adalah parti kafir. Lepas itu Muhyiddin Yassin pernah kata, PAS adalah parti ajaran sesat. Tapi mereka telah berdamai dan berbaik semula. <laughs> okay, terbaru. Mahadir penganjur utama sebar kaitan eh, sebar kenyataan provokatif berkaitan kaum. Itu dapatan daripada si IJ. 2 Ogos 2023. Diterbitkan di biharian.com.my okay. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahadir Mohamad Muncul penganjur utama dalam menyebarkan kenyataan provokatif tentang kaum. Dapatan itu berdasarkan satu analisis awal pemantauan media sosial bagi pilihan raya negeri PRN 2023 di Malaysia melalui kempen Katakan Tidak Pada Ucapan Benci yang dijalankan oleh Center for Independent Journalists atau CIJ dengan kerjasama Universiti Malaysia Sabah UMS dan Universiti Sains Malaysia Uh, USM. Hasil itu diperolehi berdasarkan pemantauan sepanjang 24 sehingga 30 Julai yang lalu. Mengulas lanjut daripada dapatan itu, pengarah eksekutif CIJ Watslahan Naidu, macam ah, mana mau sebut, saya sebut ni, minta maaf, Watslahlah Watslahlah Naidu berkata naratif Dr Mahadir Berterusan mencabar status quo bukan Melayu di negara ini dan mendakwa Malaysia bukan negara berbilang kaum sebaliknya mendakwa ia adalah negara Melayu. Kenyataan, kenyataan sedemikian katanya sekaligus mencetuskan komen pengguna yang bersikap kritis atau mendukung posisi Dr Mahathir. Microaggression atau keagresifan mikro ini berniat untuk mencipta naratif yang mempertembungkan kita dengan konsep mereka dan terbina melalui stereotip dan maklumat palsu yang disebarkan pihak yang berkuasa. Hal ini berpotensi meminggirkan dan menindas kelompok lain berdasarkan hierarki kaum dan kekuasaan. Rakyat Malaysia bukan Melayu juga mula meluahkan pandangan mereka soal dikotomi bukan Melayu dan naratif yang memecah belahkan <coughs> ini menggugat rasa kekitaan dan perasaan untuk menyumbang kepada negara ini kata kenyataan itu. Kenyataan itu juga berkata seorang rakyat Malaysia berbangsa Bidayu Cina turut berkongsi bahawa dia terus menerima pelbagai komen berbaur perkauman apabila meluahkan pandangannya tentang ungkapan yang memecah belakang ini secara dalam talian. Justeru kita berada, kita yang berada dalam keadaan berbahaya sekiranya tidak segera menggesa ke bertanggungjawaban dari pihak berkuasa apabila mereka terus menanam rasa benci terutama dalam kalangan anak muda di Malaysia katanya dalam kenyataan hari ini. Selain kenyataan sedemikian, hasil pemantauan CIJ mendapati peristiwa memali 1985 turut disifatkan sebagai serangan terhadap Dr. Mahathir dan PAS juga bersubahat dengan bekas Perdana Menteri itu. Mengikut Hasil pemantauan itu sebahagian daripada hantaran mempersoal semula kejujuran posisi pas sebelum ini. Pemantauan dijalankan itu memproses lebih kurang 18.721 hantaran sepanjang tempoh seminggu dan dikategorikan mengikut tahap keparahan ucapan. Hasil pemantauan CIJ menemui hampir 85.08% atau 15.927 hantaran Daripada hantaran media sosial berada pada tahap 1 yang mengandungi komen yang umum dan perbezaan yang tidak menyinggung dalam isu diperhatikan Hantaran lain itu 14.7% berada di tahap 2 Bahasa dan kandungan yang menyinggung atau bersifat diskriminasi 0.13% di tahap 3 Bahasa dan kandungan yang menyah manusiakan atau agresif dan 0.02% di tahap empat iaitu bahasa atau kandungan yang membabitkan seruan atau ajakan kepada keganasan. Pemantauan sama menyimpulkan bahawa naratif umum bagi semua hantaran ini masih lagi berpusat pada isu bangsa, agama, gender, sasaran terhadap komuniti lesbian, gay, bisexual, transgender dan pelik atau LGBTQ+. Bagaimanapun, ia tidak sampai ke tahap keparahan ucapan benci yang tinggi. Selain itu, komen penjanaan penggunaan UGC berada di tahap 2 dan ke atas menggunakan menunjukkan komen berkaitan perkauman, xenofobia, homofobia, transfobia terus dinormalisasikan dan tanpa ada sebarang mesej penolakan daripada pemimpin politik atau masyarakat. Dan yang tadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Nampaknya Mahadir makin tak disukai. Mahadir terus saja mendapat uh, pendedahan demi pendedahan yang tak berpihak kepada dia. Uh, ini tajuknya pun memang dah best pun. Mahadir penganjur utama sebar kenyataan provokatif berkaitan kaum. Aduh, Mahadir berhentikanlah buat kenyataan-kenyataan tentang yang berkaitan dengan kaum apa saja yang berkaitan dengan 3R hentikanlah siapapun siapapun ahli politik di Malaysia tak kiralah berapa besar pangkat tak kiralah berapa besar uh, apa apa sajalah uh, pangkat kah kekuatan kah, kekayaan kah, banyaknya penyokong kah tak kiralah apapun tapi jangan sentuh 3R uh, sudah diberi uh, apa apa amaran oleh polis jangan sentuh jadi janganlah dan ini pun sudah di sudah di diketahui oleh seluruh rakyat Malaysia bahawa tidak boleh sentuh 3R. Rakyat biasa tidak akan sentuh 3R dengan mudah, tapi ahli politik seolah-olah mereka rasa mereka ini kebal. Tapi nampaknya Sanusi membuktikan bahawa ahli politik tak kebal pun. <laughs> kalau kau sentuh 3R kau tetap kena. Nah, jadi kalau Mahathir, kalau Mahathir tetap mau menyentuh pasal 3R uh, tunggu saja sampai masa ada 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 juga uh, habuan yang pasti akan di di apa di dijalankan diambil tindakan dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini kita doakan mahadir terus sihatlah kita jumpa lagi bye bye